untung kita makeup mata mengancam. Hairspray, berus gigi. Sikat dulu ke depan, tarik ke atas. Sekarang ni dia nak pakai ENRC. Ni nama dia Elegant Night Recovery Cream, 24 Hours Hydration Moisturizer, Pore Perfecting. Tapi boleh juga pakai siang, walaupun nama dia night, boleh pakai siang. Ambil sikit. Sejuk rasa dia. Sejuk, sejuk. Wanginya bau dia. Cepat gila meresap. Dia macam ada efek bagi nampak muka glowy. Nice. Tengok tu. Okay, so ni benefits dia. Elegant Whitening Emulsion, my favourite sunscreen. Boleh pakai jari boleh, pakai brush boleh. Nanti seketak kat tangan. Actually, semua tempat yang macam terdedah kat matahari kena protection. Misalnya kat rumah ke, kat luar ke, please protect, okay? Ha, kan? Cun?